Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Said mengumumkan Ahad ini 22 Julai 2012 sebagai cuti umum di Terengganu. Berikutan kejayaan kontinjen negeri ini menjuarai Sukan Malaysia ke-15 yang telah berlangsung di Pahang. Beliau juga berkata pengisytiharan cuti umum itu juga sebagai tanda penghargaan kepada seluruh rakyat Terengganu yang menyokong atlet sukma negeri sehingga berjaya melakar kejayaan gemilang. Pertama, saya bersyukur kepada Allah Ta'ala atas kerana anak Terengganu mencipta kejayaan cemerlang dalam sukma ke-15 dengan menjadi juara kali keempat berturut-turut. Malahan pingat emas yang dipungut pada kali ini mengatasi kejayaan pertama semasa kita menjadi tuan rumah dulu pada 2008, kita mendapat 61 pingat emas. Ketika itu kita kano, kita mendapatkan kano, tapi pada kali ini tidak ada kano dan tidak ada acara yang dapat kita dengan seperti contohnya aquatic, renang dan juga wushu. Jadi kita dah berapa puluh pingat tidak dapat bersaing di situ, tapi kita masih mampu mencapai angka 62 pingat emas, mengatasi sejarah kali pertama pingat emas yang menengok di Terengganu pada 2008 ketika menjadi tuan rumah. Dan atas kejayaan ini, saya bersyukur dan berbangga dengan pencapaian anak Terengganu dan sukma dan juga dengan berkat doa, sokongan keseluruhan anak Terengganu. Dengan ini saya mengambil kesempatan sebagai tanda penghargaan kerajaan kepada anak Terengganu, kepada atlet kita. Saya dengan kuasa yang diberikan kepada saya selaku Menteri Besar, saya bersetuju untuk mengisytiharkan 22 bulan, iaitu hari Ahad, sebagai hari cuti umum bagi rakyat Terengganu. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyambut ketibaan pasukan itu di Padang Astaka Cukai, Kemaman. Turut hadir pengerusi jawatankuasa belia dan sukan negeri yang berhormat Razim Mamat, kira-kira 5,000 orang daripada segenap lapisan masyarakat turut memeriahkan majlis sambutan itu yang turut menyaksikan para atlet dan pegawai skuad Hanelang diarak di sekitar daerah Kemaman.